Hai Jun. Hai Jaja. Bos. Kenapa Hai Jun? Tadi tu lah agak kunci kita awal. Light ni aku tu mahu solution Hai Jun kedim mai apa? Upper one. Pilih baju Hai Jun awal tu. Kalau tu jom ya. Pakai bawa baju. Tu tu lah orang tu. Mati Jun. Mama tapar. Smile lah kita ini masa buat marju. Kita yang terus bici bawa. हाँ जवाब दे आ कर क्या निकाय आपको नहीं रखा इतना चालू रखो ना चालू नहीं रखो कोतो ये ना काई चालू रखो पूरा फिरो कर एक भाग भी जो हवा पाइप फिट कर दो।